Hai, assalamualaikum semua. Okay, nak sambung pembelajaran kita. Okey, sebelum ni kita dah pernah belajar suku kata ba, suku kata bi dan suku kata bu. Okey, sekarang cikgu nak gabungkan huruf vokal a, huruf vokal i dan huruf vokal u dengan suku kata babi dan bu. Kita akan mulakan dulu dengan huruf vokal apa ni? A, vokal A. Okey, kita akan mulakan dengan vokal A. Okey. Kemudian cikgu nak gabungkan dengan suku kata bu. Macam mana bu? Macam ni. Okey, a bu. A bu. Lagi a bu. Okey, a pergi dekat bu, bu pergi dekat a. Bila dah rapat jadilah abu. Pandai. Bila rapat jadi apa? Abu. A bu. A bu. A bu. Abu. Pandai. Sekarang kita cuba pula kepada huruf vokal I. Pandai. I. Bagus. Dengan suku kata yang sama, iaitu bu. Apa dia? Bu. Okey. I pergi dekat bu. Bu pergi dekat I. I bu. I bu. Pandai. I bu. Bila dah rapat, bunyi dia macam mana? Ibu. Pandai. Lagi sekali. Ibu. Ibu. Bagus. Okey, sekarang cikgu nak tukar kepada suku kata B. Suku kata B. Kita gabungkan dengan vokal A dahulu. Okey. A pergi dekat B. B pergi dekat A. A B. A B. Pandai lagi. A B. Bila dah rapat jadi apa? A B. Pandai lagi sekali. A B. A B. A B. Okey. Sekarang kita akan tukarkan pula kepada huruf vokal U. Okey. U pergi dekat B. B pergi dekat U. U B. U B. Lagi sekali. U B. Okey, bila dah rapat jadi apa? U B. U B. U B. Pandai. Bagus. Cuba kita tengok pula di dalam buku. Okey. Cuba sebut sama-sama vokal A. Okey, sebut A. Pandai. A. A bu. Pandai. A. A bu. Abu. Pandai. I. I. I bu. Ibu. Pandai. Okey, bawah dia pula. A. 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 B. Abi. U. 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 B. Ubi. Okey. Okey, cuba kita baca sekali lagi. Abu. Ibu. Abi. Pandainya. Ubi. Okey, bagus. Alhamdulillah. Okey. Okey. Sekarang cikgu nak kita masuk suku kata gabungan KV-KV. Okey, macam mana? Okey, senang sahaja. Okey, cuba tengok dekat buku. Okey. Simple je. Kita akan baca je dekat buku ni. Okey. Kita dah tahu dah ini apa? Ba. Okey, yang bawah dia B. Pandai. Bawah lagi bu. Okey. Suku kata ini
Senang sahaja. Kita nak gabungkan ba. Okey, kita nak gabungkan ba dengan ba. Kita nak gabungkan ba dengan ba. Maka jadilah macam ni. Ba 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 ba. Sekali lagi. Ba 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 ba. Pandai. Okey. Kita tengok pula yang kedua, B. Kita nak gabungkan B dengan B. B dengan B. Macam mana? B B. Lagi sekali. B B. Pandai. B B. Okey. B B. B B. B B. B B. Okey, bagus. Yang terakhir, bu. Pandai. Bu. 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 Bu bu. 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 Bu bu. Lagi sekali. Bu. Bu. Bu bu. Okey, cuba baca daripada atas. Ba ba. Ba ba. B B. B B. Bu bu. Bu bu. Pandai. Okey, cuba kita baca yang terakhir. Ba ba. B B. Bu bu. Okey, alhamdulillah. Okey, itu sahaja untuk mata pelajaran bahasa Melayu. Okey, kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.